sekarang kita orang nak sampai dekat Ipoh Perak. Kita orang ada dekat Kellie Castle. So bikers daripada Ipoh pun datang sambut kita. Okay. Ini sambutan yang terbaik yang kita dapat. Lepas ni kita nak kena mi kari, mi kicap Ipoh baiknya. Okay, bye. Nanti sambung. berendam ni, nak berendam. Nak berendam. Mandi tak? Mandi. Tengok keadaan. Tapi barang semua ada. Saya makan dia.
terbaiknya.